Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah meatball dan brown sauce. Saya akan kongsikan rahsia untuk mendapatkan meatballs yang lembut dan juicy, jadi tonton video ini hingga akhir. Saya juga akan kongsikan tips-tips untuk membuat brown sauce klasik yang boleh dipadankan dengan bermacam-macam hidangan lain seperti roast beef, steak, ayam panggang dan bermacam-macam lagi. Jom kita ke dapur. Untuk 4 hidangan meatballs, kita perlukan 500 gram daging kisar. Gunakan yang fresh jika boleh. Daging kisar frozen akan menghasilkan meatballs yang kering. Kita juga perlukan 200 gram sup meat atau daging tetel yang berlemak seperti ini. Rahsia untuk mendapatkan meatballs yang juicy dan berperisa ialah campurkan sup meat atau daging tetel. Daging kisar biasa sahaja mengandungi kandungan lemak yang tidak cukup tinggi. Jadi kita tingkatkan dengan sup meat. Sebelum kita campurkan, kita perlu potong kepingan sup meat atau daging tetel menjadi cebisan-cebisan daging yang kecil. Untuk memudahkan kita potong, masukkan daging ke dalam freezer untuk 30 minit supaya keras sedikit. Potong kecil-kecil seperti ini. Sekarang kita campurkan daging kisar dan sup meat atau daging tetel. Gaulkan supaya sebati dan sekata. Tambahkan 1 sudu teh garam, setengah sudu teh serbuk bawang putih, 1 sudu teh serbuk bawang, setengah sudu teh lada hitam, setengah sudu teh daun parsley kering. Saya suka gunakan serbuk bawang putih dan bawang kerana perisanya lebih sedap berbanding dengan menggunakan bawang dan bawang putih segar. Ia juga akan mengurangkan kandungan air di dalam meatball kita di samping membantu memudahkan proses pembentukan meatball. Jika kita gunakan bawang dan bawang putih segar, meatball senang berderai bila kita goreng. Saya juga tidak menggunakan telur sebagai bahan pengikat atau binding agent. Saya gunakan 1 sudu teh 5 roti atau breadcrumbs sebagai bahan pengikat. Gaulkan sehingga rata dan sebati. Sekarang kita bentukkan meatball atau bola daging kita. Gunakan tangan saja. Bentukkan sebesar 2.5 cm seperti ini dan simpan dalam peti sejuk untuk 30 minit. Kalau nak lebih sedap, 2 hingga 3 jam supaya rempah-rempah dapat betul-betul diserap. Untuk brown sauce, kita perlukan 250 gram bawang dipotong halus, 125 gram seleri atau seledri, 125 gram carrot. Panaskan sedikit minyak zaitun dalam periuk. Tumiskan bawang. Tambahkan sedikit garam. Ini akan mempercepatkan air keluar dari bawang. Bila bawang dah mula layu, tambahkan carrot. Diikuti seleri atau seledri. Kacau, jangan tak kacau. Tumiskan sehingga mula berwarna kuning seperti ini. Jangan gunakan api yang besar supaya bahan tumisan tidak hangus. Tambahkan 1 cube pati lembu yang dilarutkan dalam 1 cawan atau 250 ml air. Tambah 3 lagi cawan air atau 750 ml. Bila dah mendidih, kecilkan api dan renihkan 20 hingga 25 minit. Tambahkan 1 sudu kecil tomato puri, 1 sudu kecil sos Lea & Perrins, 2 sudu besar kicap manis.
Kalau nak lebih sedap, boleh tambah 1 daun salam dan setengah sudu kecil Italian herbs. Renihkan 5 minit atau sehingga sayuran kelihatan lembut. Keluarkan semua sayur-sayuran. Perahkan saki-baki air dari sayuran. Sekarang kita buat pemekat sos atau roux. Cairkan 25 gram mentega. Tambah 25 gram tepung gandum. Kacau dan goreng tepung sehingga berwarna perang pucat seperti ini. Sekarang kita masukkan campuran mentega dan tepung kita kepada air rebusan tadi. Masukkan sedikit demi sedikit. Sos akan memekat perlahan-lahan. Sekarang kita masukkan 100 ml susu segar dan kacau rata. Tambah setengah sudu kecil lada hitam. Setengah sudu kecil daun parsley kering. Brown sauce dah siap. Sekarang kita boleh menggoreng meatballs. Goreng sehingga perang keemasan seperti ini. Meatballs dah siap sedia untuk dihidangkan bersama brown sauce. Terima kasih kerana menonton video ini hingga ke penghujung. Jika masih belum subscribe atau follow, sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Ada bermacam-macam video resipi menarik di channel ini, boleh cuba klik salah satu dari video di sini. Selamat mencuba!